Question 1. Figure 1 shows a family tree for the inherited of ABO blood group. So asalkan nampak je pasal ABO blood group mesti berkaitan dengan konsep multiple allele. Sebab in your syllabus, multiple allele adalah non-mendel inheritance. So example dia adalah ABO blood group. So kena boleh state example ABO blood groups ni untuk as an example for the non-Mendelian multiple alleles punya inheritance. So untuk APO blood group, the first thing awak kena recall balik adalah apakah all the possible allele untuk setiap jenis blood group yang ada dekat dalam human. So untuk A blood ada sama ada homozygous dominant allele A dan juga allele A, ataupun dia adalah heterozygous untuk allele A dan juga homozygous dan juga recessive allele I kecil. So kat sini kita nampak untuk ABO blood group ni, iaitu because of multiple allele, dia punya gene dia iaitu gene for the blood group, kita guna letter I to represent the allele for blood group. Tapi for each of the allele kita letak di atas dia punya superscript dia iaitu I, and then superscript capital A. So capital A tu mesti menunjukkan bahawa A itu adalah dominant allele. So allele that code for A blood type adalah dominant. So kalau dominant allele, konsepnya masih sama, iaitu satu sahaja pun dah cukup untuk ada expression for that particular phenotype, iaitu in this case untuk A punya blood type. Okay, so I A dan juga I kecil. So I kecil ini adalah untuk represent recessive allele kepada blood group punya allele. So A besar ni adalah dominant allele untuk blood A, I kecil ni adalah recessive allele. So dalam keadaan heterozygous macam ni, recessive allele takkan kena express dia punya phenotype. So tak nampak, sebab kita cuma nampak phenotype for the dominant allele, in this case for A blood type. So I kecil recessive, so di recessive allele kita hanya nampak apabila dia dalam keadaan homozygous recessive. So I kecil maksudnya dia adalah both homozygous recessive allele. So in this case for the homozygous recessive I kecil, phenotype dia kita panggil sebagai O blood type. So technically O blood type tu nak kata dia tak ada A, dia tak ada B. Satu kita panggil dia O. So itu untuk genotype kepada O blood type. Tadi dah ada A. So next ada yang B. So for B blood type sama macam A tadi. So B itu pun dominant allele. So I is for the gene for the blood group. So IB, gene for blood group adalah letter I, and then B is the allele. So B adalah capital letter, maksudnya B itu adalah dominant allele. So the allele that code for B blood group punya phenotype is dominant, sama macam A. So A is dominant allele, B pun dominant allele, both are dominant. I kecil ni yang recessive. So B besar, so homozygous dominant, code for B blood type. So I B besar, I kecil, heterozygous, dominant dengan recessive, so ini pun B blood type. Next, for AB blood type, ini adalah heterozygous condition. IA is dominant, IB pun dominant. So both are dominant. That's why kita nampak orang itu ada both type of blood type. Dua-dua dia ada. Dia ada A dan juga dia ada B. So for this example, iaitu gene untuk blood group, sebenarnya kita nampak juga konsep co-dominant, iaitu A ini dominant, B pun dominant. So in heterozygous condition, kalau dia adalah co-dominant, both of the allele will be fully expressed. Okay, cuma in your syllabus, kalau soalan kata give an example for multiple allele, awak kena guna ABO blood group sebagai example of multiple allele. Walaupun sebenarnya untuk ABO blood group ni bukan sahaja example untuk multiple allele, tapi dia pun example untuk co-dominant allele. So based on this information, kita boleh guna untuk jawab soalan dekat sini. So kita tengok satu persatu. So the parent, the P generation, number 1 adalah O blood type. Number 2 ni kita tak tahu.
And then the second generation, individual number 3 adalah O blood type juga, but the individual number 4 is the B blood type. So anak untuk second generation, apabila parent nombor 1 dengan nombor 2 ni berkahwin, anak mereka adalah O dan juga B. So ini yang kita observe. So based on information kat sini, kita boleh predict apakah possible allele yang berada dekat anak nombor 3 dan juga anak label nombor 4 ni. Iaitu for the O blood group ada satu je lah possibility dia, iaitu homozygous recessive I kecil. Tapi for this individual yang number 4 ni, dia ada B blood type. So kalau for B blood type, ada dua possible genotype dia. So mungkin dia adalah homozygous B besar, mungkin juga dia adalah heterozygous B besar dan juga recessive allele I kecil. So mana satu the correct genotype for this individual, itu kita tengok dia punya parent dia. So parent nombor 1 ni adalah O blood type. So maksudnya genotype dia adalah I kecil. So based on this information, kita boleh predict apakah genotype dekat sini dan juga dekat sini yang kita tak sure tadi. So since anak dia nombor 4 ini berdarah B, maksudnya parent nombor 2 ni at least ada satu IB besar. So maksudnya kalau dah ada at least satu je B besar which is dominant, sudah cukup menjadikan phenotype of this individual to be blood, B punya blood. Kenapa? Sebab untuk parent nombor 1 ini, dia cuma ada dua recessive allele, I kecil. So I kecil dia boleh donate kepada anak nombor 3 ni, ataupun boleh juga donate kepada anak nombor 4. Okay. Seterusnya, apabila kita tengok anak nombor 3 ni adalah berdarah O, iaitu dia mesti homozygous recessive untuk I kecil. So maksudnya one of this recessive allele mesti datang daripada parent yang pertama. So the other recessive allele mesti datang daripada parent yang kedua. So this is how we know that parent yang nombor 2 ni, dia punya B blood type adalah IB dan juga I kecil, bukannya IB. So this parent cannot be homozygous B besar, tak boleh. Because of kita ada bukti dekat nombor 3 ni, dia mesti ada dua I kecil. Satu I kecil for parent number 1, satu lagi I kecil mesti datang daripada parent number 2. So menjadikan genotype for parent number 2 ini yang ada B blood type adalah IB besar, I kecil. Next, oleh kerana this is the genotype for the parent number 2, so bila kita tengok balik dekat anak nombor 4 ni, B blood type for anak nombor 4 ni, dia akan mengkonfirmkan bahawa genotype individual ini adalah this one and not this one. Sebab kalau dia adalah yang ini, maksudnya satu B besar datang daripada parent nombor 2, satu lagi B besar mesti datang daripada parent nombor 1. Tetapi yang kita nampak parent nombor 1 adalah I kecil. So, yang first ni tidak logik dan tidak possible. So, the only possible genotype for the offspring number 4 ni adalah heterozygous IB besar dan juga I kecil. Next, individual number 4 ni marries individual number 5 yang ada A blood type. So, sama juga kalau A blood type can be homozygous IA ataupun heterozygous IA dan juga I kecil. So, ada dua possible genotype dia. So, macam mana kita nak decide yang mana? Kita tengok dia punya offspring. So, based on these two parent, and then ada satu information lagi iaitu offspring number 6 ni, dia adalah B blood type. So B blood type can be IB homozygous ataupun IB I kecil heterozygous. So based on this information, kita nampak oleh kerana number 6 ni adalah berdarah B, so the B allele must came from either one of these parent, meaning that this one lah. So offspring number 4 ni yang ada IB punya allele, dominant allele. So satu lagi allele
untuk B kat sini mesti datang daripada parent yang nombor 5 ni. Okay, individual nombor 5 ni. Dan kita tahu individual nombor 5 ni cuma ada A ataupun I kecil saja. So dia berdarah B. So tak mungkin dekat sini ada lagi B. So dia hanya boleh dapat I kecil sahaja. A pun dia tak boleh dapat. Sebab kalau dia dapat A, sini akan jadi AB, bukannya B. So maksudnya, based on that information, kita boleh rule out yang ini. So this is not the genotype for individual number 5 ini. So this is the correct genotype for this individual. Semuanya because of individual number 6 ni adalah berdarah B. Dan this individual got the B allele from number 4. So the other allele dia akan dapat from the other parent, and since this parent cuma ada allele A ataupun I kecil sahaja, so possible second allele yang B ini ada adalah I kecil sahaja. So kita boleh cancel this one as well. So this is the genotype for individual number 6. So at this point kita dah confirmkan bahawa yang individual number 5 ni adalah heterozygous IA I kecil. So tadi ni kita dah confirmkan bahawa dia adalah IBI kecil. And then number 6 ni adalah IBI kecil. So next kita boleh predict apakah possible phenotype dan juga combination of allele untuk individual number 7 dan juga number 8 ni based on genotype parent number 5 dan juga genotype individual number 4. So paling senang kita buat dia punya cross lah, iaitu ni parent number 4, this is the parent number 5. So these are the possible allele in each of the gametes. So still ada satu the gene iaitu untuk blood type saja. So kita ikut rule untuk monohybrid inheritance. So dalam monohybrid inheritance, setiap satu gamete cuma ada satu allele saja. And then kita letak dalam Punnett square ini, so kita akan dapat the genotype for the offspring. So first possibility adalah anak dia mungkin berdarah AB, boleh. Second possibility adalah anak dia mungkin berdarah B. The third possibility is anak dia mungkin juga berdarah A. The last one pun kita nampak ada possibility bahawa anak dia mungkin juga berdarah O. So untuk setiap anak ni nombor 7 dengan nombor 8, so semua ni adalah possibility. Okay, tidak semestinya sebab kita still tak tahu anak ni berdarah apa. So kita hanya boleh predict based on genotype of the parent. So itulah cara kita untuk predict apakah genotype dan juga phenotype of offspring dari topik ABO blood type punya inheritance. So for this question, dia kata using the Punnett square yang kita dah buat tadi, give the probability, so kena buat pecahan ataupun perpuluhan of the offspring from generasi 2, nombor 4 dan juga nombor 5 having blood group O. So tengok balik dekat Punnett square tadi. So based on the Punnett square, kita nampak probability untuk mendapat darah O apabila nombor 4 dengan 5 ni kahwin adalah 1/4. So the answer for the probability is 1/4 to get the blood O punya offspring. So make sure jangan lupa jawab this part of the question. So after buat Punnett square and then jawab this part, baru boleh dapat 3 markah. So itu question number 1. So question number 2, in Drosophila, the dominant G allele produce wild Drosophila which is grey. So nak kata grey ini adalah dominant sebab dia guna G besar. The recessive allele G kecil produces yellow. So G kecil for the yellow body. So ada ada satu je huruf yang kita guna iaitu huruf G. So maksudnya ini adalah monohybrid inheritance. So A dia kata if the gene for the body color is not sex linked. So ni just nak confirmkan bahawa sekarang kita bercakap pasal Mendel punya monohybrid inheritance dan bukannya pasal deviation from the Mendel. So dia just nak bagi tahu saja, confirmkan saja. So consider a cross between homozygous grey dan juga yellow body female.
So untuk homozygous grey ni dia bagi tahu dah. So grey is the dominant. So kalau homozygous dia mestilah G besar, G besar. Yang second ini dia tak perlu cakap homozygous ataupun heterozygous. Sebab kita tahu kalau dia yellow iaitu recessive allele mesti ada dua. Barulah kita boleh nampak recessive itu punya phenotype. So automatically kita tahu yellow itu mesti G kecil, G kecil. So itulah jawapan untuk number 1 ini. Genotype dia adalah untuk male G besar, untuk female adalah G kecil, G kecil. So dia adalah pure breeding punya monohybrid punya cross. And then kita lukis dia punya genetic diagram for the pure breeding monohybrid cross. For question B dia kata if the gene adalah sex link. Tadi dia kata gene itu bukan sex link. Ni adalah another situation kalau mereka adalah sex link, iaitu membawa maksud if the gene for the color tadi iaitu allele dia G besar dan juga G kecil berada dekat sex chromosome. So untuk soalan yang berkaitan dengan sex link, soalan tu mesti cakap it is a sex link. Baru kita tahu soalan itu bercakap pasal sex link gene. Other than that, tak ada clue lain yang boleh untuk bagi tahu bahawa sekarang kita bercakap pasal sex link gene. Dia mesti sebut perkataan sex link baru confirm bahawa itu adalah sex link gene. So jangan simply tengok kalau ada sebut male ataupun female terus kamu consider adalah sex link gene punya inheritance. Bukan. So jangan tengok male female ni. Tengok kalau dia sebut perkataan ini baru kita tahu bahawa sekarang we are talking about the inheritance for the sex link gene, iaitu gene that can be found located on the sex chromosome, either X ataupun Y chromosome. So define lah. So next, what percentage of the F1 is expected to be male progenies? For this question sebenarnya kita boleh jawab based on teori saja, pemahaman saja. Iaitu tak kisahlah allele dia apa. So kat sini saya tak letak pun allele dia apa. Tapi tak kisah pun allele dia apa. Kalau dia melibatkan sex link gene, kita nak tengok inheritance of the gene respective to the dia punya jantina dia, female ataupun male. So this one is female, this one is male. So kita nak tengok inheritance of the sex juga, jantina organism tersebut. So kalau perempuan, dia cuma ada satu je possible allele untuk jantina dia iaitu X. Tapi kalau lelaki boleh X ataupun boleh Y. Kromosom kita jumpa di dalam dia punya gametes. So daripada cross ini kita nampak asalkan seorang perempuan kahwin dengan seorang lelaki, anak dia probability untuk menjadi perempuan sentiasa 50%, probability untuk menjadi lelaki pun sentiasa 50%. So maksudnya setiap kali dua orang individu itu kahwin, kebarangkalian untuk mendapat anak lelaki adalah sama dengan kebarangkalian untuk mendapatkan anak perempuan, iaitu semuanya 50-50. So soalan ni tanya what is the percentage untuk mendapat anak lelaki. Dia tak tanya pun jin apa, dia cuba just tanya jantina saja. So jantina dia adalah lelaki 50%, perempuan pun 50%. So next question, among the male progenies, what percentage of the expected percentage is expected to be homozygous genotype? So ini pun kita boleh jawab based on pemahaman kita berkenaan dengan sex link gene, iaitu untuk sex link gene, most of the time the gene is located on the X chromosome sahaja. Dia tak ada locus untuk gene tersebut dekat Y chromosome. For example, for this question, kita nampak G besar itu berada dekat X, tapi dekat Y itu tak ada locus untuk gene G besar ataupun G kecil, untuk allele G besar ataupun G kecil. Dia tak ada, dia kosong. So dekat sini there's nothing there. So kalau dekat situ tak ada, so how can it be homozygous ataupun heterozygous? Tak boleh. So untuk male, asalkan gene itu berkaitan dengan sex link gene, untuk male tak boleh jadi homo ataupun hetero. Sebab pasangan kat sini tak ada pasangan. Itu memang character of the Y chromosome. Y chromosome ni adalah sebenarnya X chromosome yang dah hilang separuh dia punya kaki tu. Kromatik dia hilang separuh. So bila hilang separuh, most of the gene dekat Y is missing.
So locus itu hilang, so gene itu missing, so dia tak boleh jadi homo ataupun hetero. Hanya female sahaja boleh jadi homo ataupun heterozygous. Tak kisahlah homo dominant ke, homo recessive ke ataupun heterozygous. Yang male ni tak boleh sebab locus dekat Y tu tak ada, dia kosong. So dia boleh jadi dia hanya boleh ada satu je allele, iaitu allele yang berada dekat the X kromosom, sama ada G besar ataupun G kecil. Dia tak boleh ada pasangan. So itu yang kita kena faham berkaitan dengan inheritance, berkaitan dengan sex link gene, iaitu dekat male takkan ada konsep homozygous ataupun heterozygous, semuanya because the sex link gene is only found on the X chromosome. On the Y chromosome there is no gene locus for that particular allele. So menjawab soalan ini, apakah percentage untuk mendapat homozygous? Tadi saya kata tidak wujud konsep homozygous ataupun heterozygous untuk sex link gene untuk mana-mana male. So jawapan dia adalah 0%. Okay, next question. A man who is heterozygous untuk brown eye marries a woman who is homozygous. So every time awak nampak apabila ada crossing di mana hetero darab dengan homozygous untuk recessive, itu merujuk kepada test cross. So buktinya dia kata anak dia, F1 dia, separuh adalah brown, separuh adalah blue, iaitu ratio dia 1:1. So ini bukti bahawa monohybrid test cross kita akan dapat nisbah 1:1, iaitu separuh dia ikut dominant, separuh lagi adalah recessive punya phenotype. Okay, next dia kata untuk question berdua ni dia sambung, if the brown eye, iaitu brown dekat sini tadi, iaitu from the F1 generation, anak F1 generation kahwin dengan another woman and produce F2 generation, the phenotype ratio is 3:1. So this ratio tells us that untuk F1 punya cross ini adalah self cross. Dan ingat balik, asalkan dia self cross mesti hetero darab hetero. So for this question, walaupun tadi kita tak tahu yang brown eye man ni sama ada homozygous ke heterozygous, kita tak tahu kan. Kita tahu dia just brown saja. So brown tu mungkin B besar ataupun B besar B kecil. Tapi based on this ratio, kita tahu bahawa brown kat sini adalah heterozygous. Sebab ratio itu adalah bukti bahawa dia adalah self cross, dan dalam self cross mesti hetero dengan hetero. So from this information we know that anak lelaki ini adalah heterozygous, iaitu B besar B kecil, and then the woman is also heterozygous, iaitu B besar B kecil. Semuanya based on the ratio yang soalan ni bagi. So daripada information tersebut kita bolehlah buat dia punya genetic diagram. Okay, so dia kata until F2, meaning that kena start from P. Sebab dalam soalan ini dia start from P, iaitu start dengan test cross dahulu, produce F1, and then F1 tu dia akan buat self cross, dapatlah F2. So sebab tu dia kata sampai F2 generation. So kena start from P generation until F2 generation. Kalau kamu start pada F1 saja, maka awak tak cukup 3 ni. So always in terms of how many generation, follow the whole question. Ni kata until, so maksudnya kena start from the beginning, which is the P generation. So the last generation is F2 generation. Next question. A woman with blood group A marries a man with blood group B, and then their children has group O. So anak dia O tapi mak dia A, bapak dia B. So dia tanya why? Kenapa anak ini boleh mendapat blood group O? So the only possible reason for this is, first awak kena ingat O itu mestilah homozygous recessive, iaitu I kecil. And then kita tahu juga sesiapa yang berdarah A mungkin dia homozygous A dominant ataupun dia adalah heterozygous IA dan juga I kecil. B pun sama. So sama ada IB homozygous dominant ataupun IB heterozygous, iaitu IB besar dan juga I kecil. So based on information ni kita boleh explain kenapa anak dia boleh menjadi blood group O, iaitu explain start daripada parent dia tadi.
So kena cakap, this means that the woman is heterozygous, which is IA I kecil for the A blood type. And the man is also heterozygous, which is IB I kecil blood type. So tulis genotype ini. So this is the woman, this is the man. Okay, so based on the genotype of the parent, so kita akan dapat anak blood group O because each of the I kecil, the recessive allele is inherited from each of the parent. So sila bagi tahu the child get one recessive allele I from the mother and then the second recessive allele I from the father. So jawab macam ni kita akan dapat 3 markah. So the first mark untuk genotype for the woman, second mark is for the genotype of the man, and then the third mark is if you say where did the child dapat I recessive allele tadi, iaitu each from each parent dia dapat. Next, question number 4. In maize ataupun corn, jagung, the gene for coloured seed C besar and smooth seed F besar. So dah ada 2 letter berbeza. So ini adalah dihybrid inheritance. So both of these are dominant over the colourless. So C kecil is for colourless and then wrinkle is for the recessive. So F kecil. So pure breeding. So ingat balik, pure breeding mesti homozygous dominant darab dengan homozygous recessive. Iaitu dia bagi tahu kat sini, dominant dan juga recessive will cross. So itu P generation. So in the F1 generation, hasil daripada pure breeding tadi, dia akan buat test cross. So, ingat balik, asalkan test cross mesti heterozygous darab dengan homozygous recessive. So, based on information test cross ni kita tahu mesti hetero dengan recessive. So, these are the genotype for the parent untuk test cross ini. Okay, next kita baca. Dia kata the F2 generation, iaitu selepas F1 test cross tadi, inilah dia punya observed phenotypic ratio. Ingat, ratio sometimes soalan akan bagi yang observed value. So, how do we know that this is the observed value? Dia bagi value yang besar-besar macam ni. So, kalau just the ratio, sama ada dia bagi 1,1,1,1 ataupun 9,3,3,1 untuk dihybrid. Tapi kalau nombor yang pelik-pelik macam ni, so ini merujuk kepada observed punya value, iaitu value yang kita dapat after kita cross, buat test cross ini in real life situation. So kita ambil 2 plant ini, kita buat dia punya test cross, so anak-anak dia kita kira. So itu adalah observe, apa yang berlaku in real life. So based on this observed phenotypic ratio, kita tukarkan dia kepada ratio. So after that, we will know that the ratio is not 1,1,1,1. So ingat balik, kalau dia adalah test cross, ratio dia mesti 1,1,1,1. Tetapi apabila kita tengok real life situation, the observed value, it is not 1,1,1,1. So this is the proof that ini adalah cross yang melibatkan link gene with crossing over. So ni awak kena hafal. Memang information dia, maklumat tu sentiasa macam tu. Asalkan the ratio, the phenotypic ratio is not 1,1,1,1, it means that sekarang apa yang berlaku adalah it involve link gene with crossing over. So itu je explanation for this kind of result, iaitu related to the observed phenotypic ratio. So question number 1, does the above cross follow Mendel? So the answer is no. Kenapa? Sebab Mendel cakap kalau test cross mesti 1,1,1,1. So apa yang Mendel cakap itu merujuk kepada perkataan expected. The expected ratio is 1,1,1,1. So maksudnya itu merujuk kepada Mendel punya inheritance. Dia expect dia akan jadi 1,1,1,1. But when we did the crossing and then we observe the phenotypic ratio, we will not get 1,1,1. So this is the main clue to show that the crossing that we're doing right now is a linked gene with crossing over, iaitu merujuk kepada non-Mendelian inheritance.
So for this question, explain the situation. So this is the explanation lah, iaitu the crossing above is referring to linked gene with crossing over, satu markah. Second markah, the phenotypic ratio is not 1:1:1:1. Okay, cakap ni dulu, baru ni pun tak kisah. So tak kisah, yang penting these are the 2 points. 2 point ni saja untuk explain kenapa ratio dia yang kita observe dia macam ni. For the last question, draw diagram iaitu test cross of the F1 generation. Okay, so for this question, dia specifically cakap draw yang F1 sahaja. So kamu tak perlu draw daripada P. Tapi kalau kamu nak draw daripada P pun tak ada masalah. Okay, cuma tak ada markah lah. So this is the only question yang dia cakap tak perlu start pada P, tapi dia kata draw yang F1 sahaja untuk show the expected. So the expected kat sini nak kata dia nak suruh awak lukis diagram for the Mendel punya law punya dihybrid test cross, bukannya yang link gene. Sebab link gene itu observe, yang ni adalah expected. So kita kena draw yang teori punya, iaitu Mendel punya dihybrid test cross, dan start daripada F1 generation. So itu sahaja.